Why does that been broken? Come on. Mau apa mengah ni naik ni? Tangkap. Nampaknya orang-orang gemuk kita dah, sudah gemuk. Gemuk dan gemuk, gemuk lagi ya. Hai. Kita baru sampai. Nak pun mau kakak pun tadi rest kejap. The rest, kita rest kejap. No, I tell? Okay. Happy. What kind of you? Yeah, okay, we're going fine. Ted. Can buy a big ice. What thing? You must get you. Tengah beli barang beg penuh. Tak boleh. Oh, no. Paris? Paris? Are you excited? Yeah. Okay, you show the way. You show the way, okay? Yeah. Okay. Oh, walaupun dia sering naik apa ni? Naik tangga. Ada macam mana? Ha, tengok. Tu boleh nak muntah saya tu. Biar kau ajar siapa yang tahu kan? Eh? Oh, panggil? Siapa panggil? Kau nak pergi atas? Kau nak ambil gambar? Kau nak ambil gambar? Di mana? Ah, kat sini je. Jalur.